Selepas seminggu keluar daripada parti warisan, Ahli Dewan Undangan Negeri Kukusan, Rina Jainal tampil menjelaskan situasi yang memaksanya berhijrah ke Parti Harapan Rakyat Sabah. Dalam satu kenyataan malam tadi, beliau berkata, walaupun sering bertemu dengan penduduk di kawasannya, namun banyak keperluan rakyat tidak dapat dipenuhi kerana pelbagai kekangan. Beliau berkata pelbagai permohonan bantuan, pembinaan infrastruktur dan banyak lagi tidak dapat dilakukan walaupun sudah hampir 2 tahun mendapat mandat sebagai wakil rakyat. Jelas beliau lagi keputusan keluar daripada warisan bukan dibuat dalam waktu yang singkat, sebaliknya banyak pertimbangan dilakukan dengan mendengar pendapat daripada pelbagai pihak. Sumbangan itu beliau sekali lagi memaklumkan bahawa keutamanya kini adalah memberi perkhidmatan kepada rakyat tempatan, khususnya dalam memperjuangkan hak rakyat Sabah sama ada termaktub atau tidak dalam perjanjian Malaysia 1963. Sementara itu, semua blok politik di Sabah termasuk Pakatan Harapan atau gabungan yang baru diwujudkan perlu diterajui parti tempatan, kata Naib Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO, Datu Iwan Benedict. Katanya ia selaras dengan pembentukan negara menerusi Perjanjian Malaysia 1963 yang mencakupi aspirasi dan semangat kenegerian yang harus dikekalkan bagi menjayakan proses desentralisasi pentadbiran persekutuan. Beliau berkata PH Sabah mesti dilihat mempunyai autonomi untuk membuat keputusan dan kepimpinan yang diterajui oleh parti tempatan sesuai dengan semangat MA63. Jelasnya keputusan memfailkan saman ke atas kerajaan persekutuan berhubung pemberian khas Sabah pada 3 Jun lalu oleh semua ahli parlimen dan ahli PH Sabah adalah satu keputusan dibuat oleh Majlis Pimpinan Sabah tanpa merujuk kepada Majlis Presiden PH. Menurut beliau juga belum ada blok politik tempatan tulen di Sabah kerana penyertaan dan dominasi parti-parti beribu pejabat di Semenanjung. Dalam blok-blok politik yang ada termasuklah blok gabungan rakyat Sabah yang juga didominasi oleh parti Pribumi Bersatu Malaysia. Iwan turut menyatakan keyakinannya terhadap keupayaan APKO menerajui pimpinan blok PH Sabah di beberapa kawasan seperti Penampang selain peringkat negeri, namun katanya perkara itu perlu diperhalusi pimpinan PH Sabah terlebih dahulu. Manakala seorang lelaki disyaki cuba membunuh diri berjaya diselamatkan pasukan keselamatan dalam kejadian di sebuah rumah di Sepanggar malam tadi. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah berkata pihaknya menerima panggilan mengenai kejadian itu daripada ahli keluarganya yang memaklumkan lelaki itu tidak membuka pintu rumah dan mengugut untuk membunuh diri pada jam 11.56 malam. Katanya seramai 10 pegawai dan anggota bersama jentera dan unit bantuan perkhidmatan kecemasan Balai Bomba dan Penyelamat Lintas kemudian dikerahkan ke lokasi kejadian. Sebaik tiba di lokasi, tindakan pasukan bomba membantu anggota polis untuk membuka pintu pagar dan pintu hadapan rumah. Lelaki berusia 38 tahun itu ditemui terbaring di ruang tamu rumah dalam keadaan tidak sedarkan diri. Menurutnya lelaki itu seterusnya mendapat rawatan oleh pihak ambulans di tempat kejadian. Dia kembali sedar sebelum diserahkan kepada polis untuk tindakan selanjutnya. Berita jenayah, cubaan seorang lelaki disyaki tokan dadah melarikan diri daripada polis ketika serbuan di perkarangan sebuah rumah di Kampung Limbawang gagal apabila ditahan bersama sejumlah dadah jenis syabu semalam. Dalam kejadian jam 7 malam itu, suspek berusia 39 tahun yang bekerja sebagai buruh ditahan polis bagian siasatan jenayah narkotik. Ibu pejabat polis daerah Beaufort dipercayai ketika sedang menunggu pelanggan untuk menjual dadah. Ketua polis daerah Beaufort Deputy Superintendent Yusuf Zakimat Yaakob berkata, serbuan dilakukan pihaknya susulan maklumat dan risikan mengenai aktiviti pengedaran dadah di kawasan berkenaan. Katanya ketika serbuan, suspek yang menyedari kehadiran polis cuba melarikan diri namun gagal sebelum dia ditahan. Katanya pemeriksaan menemui satu plastik warna hitam dari dalam jaket dipakai suspek yang berisi 16 paket plastik Lutsinar pelbagai saiz dan 2 keratan penyedut minuman atau straw mengandungi getulan hablur jernih disyaki dada jenis syabu. Anggaran berat dada syabu yang dirampas yaitu 6.25 gram bernilai kira-kira RM700. Yusuf Zaki berkata suspek serta barang rampasan dibawa balik ke IPD Beaufort untuk tindakan lanjut. Menurutnya siasatan mendapati, suspek mengaku mendapat bekalan dada syabu untuk diedar daripada seorang individu di daerah Beaufort dan polis sedang mengesannya. Suspek juga mempunyai 2 rekod jenayah lampau berkaitan dada. Hujan seringan air kencing mendapati suspek positif dada syabu.
Seterusnya, seorang lelaki yang dikhuatiri hilang ketika memukat ikan di pesisir pantai Sawangan Kuala Penyu, Beaufort, ditemukan lemas pagi tadi. Mayat Anderson Nujib, 36 tahun, ditemukan pasukan bomba dan orang kampung yang menjalankan operasi mencari dan menyelamat di pesisir pantai Sawangan jam 6.35 minit pagi. Difahamkan mangsa keluar memukat ikan di pesisir pantai Sawangan Kuala Penyu seorang diri kira-kira jam 3 pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Penyu, Awang Muhammad Sabri, berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan oleh istrinya pada jam 5.38 minit pagi. Katanya seramai 7 pegawai dan anggota bersama jentera serta dibantu 5 anggota dari pasukan penyelamat di air PPDA dikerahkan di lokasi kejadian untuk operasi SAR. Katanya sepertiba di lokasi, pasukan bomba kemudian menjalankan operasi SAR di kawasan pesisir pantai berkenaan. Operasi pencarian menggunakan bot penyelamat dan mangsa berjaya ditemukan di dasar laut dengan kedalaman 2 hingga 3 meter. Awang berkata mangsa dibawa ke daratan dan disahkan meninggal dunia oleh pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Tambahnya, mayat mangsa kemudian diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Teruskan bersama kami di asoka.com, berita komprehensif.